Annyeonghaseyo. Ha, jom kita buat roti K-pop ataupun roti Korea garlic cheese. Weh, punyalah panjang namanya. Tersasul-sasul aku. Tak dapat pergi Korea, ah ha, kita makanlah roti Korea ni. Ellie akan tunjukkan macam mana kita boleh buat dia punya inti cheese dia dengan dia punya garlic butter sauce. Dan juga cara nak buat roti dia sekali. Ha. Okay, first kali kita akan buat kita punya cream cheese filling kita. Untuk buat cream cheese filling kita, uh, ha. Ellie akan whipkan whipped cream. Ha. kalau boleh, carikan mangkuk yang sejuk supaya nanti whipped cream tu lagi senang nak kembang. Okay? Ellie sarankan pakai whipping cream. Eh. Jangan pakai heavy cream pula. Susah nak naiknya. Kemudian kita masukkan cream cheese kita. Oh, bergegar meja aku. Dan juga sedikit gula atau sweetener pukulkan dia sampai dia kembang macam ni. Okey, dah selesai dah kita punya cream cheese filling kita. Senang je kan? Alright, so untuk nak memudahkan kita punya kerja kejap lagi ni, Ellie dah masukkan siap-siap kekat -siap dalam plastik bag ni. Kalau korang ada piping bag lagi bagus lah, tapi Ellie tak ada sampai lah sekarang. So, bila kita dah masukkan elok semua, kita masukkan dekat dalam peti ais untuk sejukkan dia. Resepi cream cheese ni, ah kalau korang ingat lebih kurang sama je macam cream cheese filling cake tuan-tuan viral tu kan. Tapi dia lain sikit sebab dia ada lemon. Resepi kek tornado viral pun ada Ellie letak dekat dalam description, okay? Seterusnya, ha, roti kita pula. Sama ada korang nak beli roti ban siap-siap ataupun nak buat sendiri pun boleh. Masukkan tepung, gula, instant yeast dan bahan basah kita seperti susu, telur dan juga tanzong kita. Ha, tanzong ni tepung yang telah dimasak dengan susu dengan air. Lepas dah pukul sekejap, kita masukkan mentega kita. Ulikan dia sampai lah dia mesra. Bila dah mesra tu, kita akan siap sediakan dia untuk first proofing. Kita proofkan dia sampai lah dia naik dua kali ganda. Lepas tu, kita bentukkan dia. Kita proofkan sekali lagi. Dan kita bakarkan roti kita pada 350 Fahrenheit selama 30 ke 40 minit. So yang mana yang nak belajar macam mana nak buat roti dengan terperinci, boleh tengok link dekat description, okay? Kang kalau cerita panjang-panjang nanti panjang pula video ni Kang. Sementara kita tengah tunggu kita punya roti tu nak masak, kita nak buat dia punya garlic butter sauce pula. Senang je, cuma renyahnya sebab kita nak mengupaskan bawang tu. So, Elia anggarkan kita ambil dalam 37 ke 40 gram macam tu, adalah dalam segenggam bawang putih tu. Bila dah siap kupas apa semua tu, kita akan potong dia kecil-kecil. Sama ada korang nak beli siap-siap lah bawang yang dah cincang tu. Tapi kat sini mahal. Bawang putihnya dalam RM45, yang cincangnya dah berbelah-belas. Baiklah, aku potong sendiri. Tapi janganlah kau orang blend pula. Kalau blend nanti dia jadi macam paste pula kan. Dah selesai bab bawang kita, ambilkan kita punya mentega dan masukkan sedikit gula atau sweetener. Cairkan dia sekejap dan kemudian kita boleh masukkan kita punya bawang putih tadi tu. Seterusnya kita akan masukkan sedikit condensed milk dan juga sebiji telur. Kemudian Ellie masukkan sedikit parsley. Kalau tak ada parsley kau nak masuk oregano pun boleh. Pukulkan dia sampailah dia sebati Jangan lupa masukkan sedikit garam untuk bagi naik rasa sikit. Dah selesai kita punya butter garlic sauce kita. Kalau korang suka video macam ni, ah tolong likekan video ni supaya kita orang tahu video macam mana yang korang suka. Thank you for the support. Biarkan oven tu panas sekejap sebab sekejap lagi kita akan bakar dia sekali lagi. Potongkan dia tiga macam ni. Jangan sampai habis sebab kalau habis ah, nampak tu. Boboslah korang punya roti tu. Kita potongkan dia supaya dia tak gelai. Okay? Kalau korang tak pasti nak potong kat mana, ah agak-agak kan. Janganlah kalut-kalut benar. Ay, tak sabar betul. Tengok roti tengah panas pun aku potong. Seelok-eloknya bagilah sejuk sekejap. Tapi kalau nak panas macam ni pun boleh. Alright, bila kita dah potong roti kita ni, dah sedialah untuk masukkan kita punya cream cheese. Bolehlah mula pipe kan. Kita pipe kan daripada bawah roti tu. Ha, supaya nanti roti tu terbuka elok. Kalau tidak nanti susahlah kau orang nak membuka dia tu. So kita pipe kan daripada bawah. Dan lepas tu barulah kita pipe kan belah atas dia sekali. Ah ha, gitu. Kalau tidak roti korang tu tutup malu macam tu je lah. Dah selesai pipe ni, letakkan kita punya garlic butter sauce kita. Korang nak cedokkan dia dengan sudu pun boleh macam ni. Tapi Ellie tak apa-apa suka lah sebab dia bergenang keluar tahu tak. Sayang pula. So apa yang Ellie suka buat, Ellie dipkan, masukkan dekat dalam kita punya butter garlic sauce tu, barulah puas hati. Kalau korang nak dipkan dia sampai lah dia punya bawah tu boleh juga tapi Ellie rasa macam terlalu berminyak lah pula. Tapi suka hatilah kalau korang nak dipkan sepenuhnya pun boleh macam kat kedai tu. Oh, nampak meleleh-leleh -mene tu sedapnya. Tak sabar-sabar nak makan kan? Ah ha, lepas tu barulah kau orang ambil sudu tu cedokkan sikit dekat belah dalam tu. Ha, itu cara Eli buat lah. Supaya tak adalah kita punya sos tu bergenang keluar. Ah ha, lepas tu kita pipekan sedikit cream cheese filling kita dekat atas tu. Ha. Ha, barulah nampak cantik. Orang tahu apa intinya. Last kali Eli akan top upkan sedikit parsley yang fresh. Kalau kau orang tak ada pakai parsley yang kering pun tak apa. Tak ada juga parsley. Ha, pakai je lah herba apa yang kau orang nak pakai. Asalkan dia yang jenis berdaun macam ni. Lepas tu kita bakarkan lah roti Korea kita ni pada suhu 325 Fahrenheit selama 10 ke 15 minit. Sampailah nampak dia melting macam ni. Ha, jangan lama sangat kata pasal-pasal hangit pula. Dah siap dah kita punya Korean, oh Allah apa nama? Roti Korea Garlic Cheese kita. Uh, eh, panjang je. Tersasul-sasul orang nak sebut nama tu. Makankan dia waktu panas-panas weh. Kalau kata korang tak ready lagi nak makan. Right. Nak makan nanti panaskan je lah. Ikih ni sukalah dia ni hantu cheese kan tengok tu. Huu, wah oh sedapnya. Dia rasa lemak, dia rasa manis. Kalau kata kiss pun suka, kau orang confirm lah suka. Minum pula dengan dalgona coffee kita. Kalau kau orang tak minum kopi, ah boleh cuba buat dalgona coklat pula. Dua-dua resepi ni ada dekat dalam description. Okay, so selamat mencuba dan jangan lupa untuk like, share dan subscribe pada channel Basically. Bye-bye!